Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita bertemu lagi pada hari ini dengan topik yang baru iaitu bladder catheterization. Kita akan bincangkan secara ringkas tentang kenapa pesakit perlu menggunakan tube untuk bantu mengeluarkan urin dari tubuh. Kita kenal dulu tubenya, catheter ya. Okey, pada gambar rajah ini adalah Foley catheter. Biasanya diperbuat daripada latex. Okey, ada yang dipanggil balloon pot. Balloon pot ni biasanya berwarna, menunjukkan saiz yang berbeza jika warnanya berbeza. Okey, dia adalah untuk laluan memasukkan sterile water pada balloon. Okey, kita masukkan menggunakan syringe. Ini adalah urine drainage pot. Di sini akan disambungkan ke tube dan urine bag. Bila urine mengalir keluar melalui kateter, dia akan keluar melalui drainage pot ini untuk masuk ke dalam urine bag. Okay. Biasanya ada saiz yang tertulis di situ. Saiznya adalah dalam ukuran French. Satu French bersamaan dengan 3 mm. Saiz ni merujuk kepada diameter lumen catheter. Jadi kalau kita gunakan kateter yang bersaiz 18 French, 18 bahagi 3, jawapan dia 6. Bermakna diameter lumen tube yang kita gunakan adalah 6 mm. Ini adalah balloon. Balloon ni bila kita kembangkan dia akan duduk dekat dalam bladder, dalam pundi kencing. Perlu dipastikan bila kita kembangkan balloon berada di dalam bladder supaya tidak terjadi pengembangan di dalam urethra. Kalau jadi macam tu nanti akan jadi injury, akan berlaku pendarahan, kecederaan sehingga boleh menyebabkan stricture pada urethra pesakit. Bila kita kembangkan, balloon ni mengelakkan kateter daripada slide keluar daripada tubuh pesakit. Bila kita tarik secara gentle untuk pastikan kedudukan dia sudah tepat dan duduk di dalam bladder. Bila sudah dalam keadaan kembang. Tak boleh tarik kuat-kuat. Perlahan saja, gentle saja. Okey. Ini yang berikutnya adalah bladder opening. Bila di dalam pundi kencing, urin akan keluar melalui opening ini, melalui kateter untuk sampai ke dalam urine bag. Okey, ini pula adalah silikon kateter. Jika dibandingkan dengan latex Foley kateter, silikon kateter adalah yang lebih tahan lama. Biasanya memerlukan penggantian hanya setiap 60 hingga 90 hari. Okey, dibandingkan dengan Foley yang diperbuat daripada latex, kita perlu ganti setiap 14 ke 30 hari. Okay, kenapa perlu ganti? Untuk pesakit yang memakai urine catheter, indwelling ya di dalam pundi kencing, biasanya risiko untuk mendapatkan UTI ataupun urinary tract infection adalah tinggi. Pemakaian selama 1 minggu, risiko dah meningkat jadi 25%. Kalau pemakaian diteruskan sehingga 1 bulan, biasanya risiko untuk mendapat UTI ni hampir 100%. Okay, sebab tu perlu penggantian secara berkala. Di sini ditunjukkan contoh-contoh tip pada kateter yang berbeza. Ini bergantung pada pengeluar dan bergantung penggunaannya kepada pesakit-pesakit tertentu. Okay. Kalau tadi yang kita sentuh kateter daripada silikon dengan daripada Foley, paling banyak adalah two-way channel. Okay, ada juga yang three-way channel di mana ada laluan untuk irrigation, untuk keluarkan clot daripada pundi kencing ataupun untuk masukkan ubat, misalnya pada pesakit yang memerlukan treatment. Di sini kita tunjukkan saiz yang berbeza pada kateter yang ditandakan dengan warna yang berbeza. Macam saya sebutkan tadi, biasanya warna yang berbeza ni akan kelihatan pada balloon pot kateter tersebut. Kenapa pesakit memerlukan urine catheterization? Ada indikasinya, biasanya berlaku acute urinary retention. Urine tak boleh keluar atas sesuatu sebab. Biasa yang paling lazim adalah UTI. Mungkin juga ada outlet obstruction, laluan keluar tersekat, ada prostat yang besar, ada darah beku atau mungkin ada batu karang. Okay. Mungkin juga
perlu pemantauan bagi pesakit yang kritikal, biasanya di ICU. Jadi kita perlu pantau pengeluaran urin dia. Perlu juga untuk memasukkan ubat macam saya sebutkan tadi, misalnya ubat kemoterapi pada pesakit-pesakit kanser bladder. Okay. Dan mungkin juga pada pesakit yang memerlukan bladder irrigation. Ada darah beku yang perlu dikeluarkan, perlu bilas laluan selepas operation. Jadi kita gunakan urine catheter. Mungkin juga pesakit memerlukan keselesaan yang lebih besar. Ini biasanya kita lihat pada pesakit palliatif. Okay. Atau pada pesakit yang tidak boleh bergerak, ada unstable spinal fracture misalnya, atau multiple traumatic injury, ataupun ada pelvic fracture. Okay. Atau mungkin ada sacral sore yang besar, yang dalam, atau ada perineal wound. Jadi kita letakkan CBD. Atau mungkin juga pesakit ada neurogenic bladder. Dia tak boleh nak mengeluarkan urine sendiri sebab masalah saraf pada bladder. Yang ini akan memerlukan urine catheterization ataupun bladder catheterization. Kita sentuh sedikit tentang teknik untuk memakaikan urine catheter pada pesakit. Okey. Kita perlu persiapan peralatan. Peralatan yang kita siapkan, kita perlu ingat adalah dalam keadaan sterile. Prosedurnya adalah prosedur sterile ya. Kita perlu ada sterile glove, sterile drapes untuk tutup kawasan yang kita akan lakukan prosedur, cleansing solution biasanya saline. Okey. Kita perlukan cotton swab untuk membersihkan kawasan yang kita akan lakukan prosedur, forceps untuk pegang catheter, sterile water yang ini biasanya untuk inflate balloon, untuk kembangkan balloon yang di dalam bladder, biasanya kita perlu 10 cc ya. Foley catheter untuk orang dewasa kita gunakan 16 hingga 18 French ukuran dia. Dan syringe 10 cc untuk masukkan water sterile 10 cc untuk inflate balloon. Lubricant yang biasa kita gunakan adalah water base ataupun Zalocan gel. Dan jangan lupa yang terakhir sekali adalah urine bag ataupun tubing untuk mengumpulkan urine yang keluar daripada tubuh pesakit. Okay. Kita sentuh sedikit cara masukkan catheter melalui uretra. Okay. Jangan salah faham, boleh juga kita masukkan catheter melalui suprapubic, tapi kita tak sentuh topik itu pada hari ini ya. Ini adalah transurethral catheterization. Kita perlukan Foley catheter yang ada lubricant yang sudah diletakkan pelincir, biasanya water soluble. Okay. Catheter ni dimasukkan ke dalam pundi kencing melalui uretra. Okay. Bila dah masuk ke dalam bladder, hujung dia kita pastikan berada di dalam bladder, baru kita kembangkan balun di dalam bladder. Okay. Keyword dia adalah di dalam bladder supaya tidak berlaku kecederaan pada uretra. Okay. Kita kembangkan balun secara perlahan-lahan menggunakan syringe yang ada water for injection. Biasanya kita masukkan sebanyak 10 cc. Okey, steps dia, kita prepare equipment, kita terangkan kepada pesakit kita nak lakukan prosedur apa, macam mana prosedur itu dilakukan, posisi pesakit mesti betul. Yang perempuan macam mana, kita perlu pastikan kaki terbuka supaya kita dapat akses kepada uretra. Kemudian kita perlu menggunakan sterile method untuk membersihkan kawasan yang kita nak masukkan tube urine ini. Sebelum kita mulakan, kita kena pastikan balun tu patut dicek bocor atau tidak. Bila kita kembangkan, kembang atau tidak balun tu. Okey. Dan letakkan lubricant secukupnya pada tip ataupun hujung catheter. Lubricant mungkin datang dalam bentuk tube, yang kita biasa pakai adalah KY jelly. Boleh juga dalam bentuk sachet. So bila kita nak pakai, kita akan buka satu sachet, kita akan keluarkan lubricant. Dan ada juga yang datang dalam bentuk pre-packaged syringe. Kita menggunakan dominant hand untuk pegang tube. Kalau kita kidal, kita masukkan menggunakan tangan kiri. Tapi kalau kita tangan kanan,
kita tulis dengan tangan kanan bermakna kita pegang tube dengan tangan kanan. Okey. Tangan yang tidak dominan digunakan untuk pegang, misalnya kalau female perlu separate labia, kalau male kita perlu pegang penis, so kita gunakan tangan yang non-dominant. Okey. Jadi sebelum kita pegang kateter, kita nak bersihkan, kita pakai swab, semua kita gunakan tangan yang dominan. Untuk kita pastikan tube sudah masuk atau tidak, biasanya bila sudah sampai ke bladder akan ada urine yang keluar. Kita masukkan sedikit 1 hingga 2 inci lebih dalam untuk pastikan balloon punya area sudah betul-betul berada di dalam bladder. Sometimes untuk male memang disarankan masuk sehingga Y junction yang di antara balloon port dengan outlet daripada kateter. Kalau female, kita kena faham panjang urethra hanya cuma 4 cm. Jadi tak perlu nak masukkan keseluruhan kateter ke dalam bladder. Cukup untuk cover 4 cm bermakna 4 tambah 2 atau 3 inci. So most probably dalam 10 cm kita masukkan ke dalam, kita dah boleh kembangkan balloon. Okay. Bila bladder dah mengeluarkan urine, kita inflate balloon, kita kembangkan balloon, kita pastikan dia tidak boleh tertarik keluar lagi. Kita sambungkan drainage bag kepada kateter dan kita pastikan kedudukannya adalah lebih rendah daripada pundi kencing. Okay. Kita nak pastikan aliran urine keluar adalah lancar. Okay. Perlu dokumentasi bila kita masukkan berapa kita gunakan untuk inflate balloon. Ini adalah gambar rajah kedudukan kateter bila sudah dimasukkan. Kita sentuh sedikit tentang komplikasi dan tips-tips penjagaan. Okay. Masalah yang boleh timbul jika kita menggunakan bladder catheter ataupun urine catheter. Boleh berlaku sumbatan. Okay. Sometimes ada debris banyak dekat dalam bladder. Boleh berlaku penyumbatan. Boleh jadi juga bakteriuria macam kita sebutkan tadi. Boleh ada UTI. Boleh jadi encrustation. Boleh ada pembedakan sampai lekat dekat kateter yang kita gunakan. Boleh jadi urosepsis. Kuman boleh masuk ke dalam darah. Boleh juga jadi urethral damage. Ini kerana berlaku trauma waktu prosedur sedang berjalan. Boleh jadi false track, boleh jadi perdarahan, dan boleh juga prosedur itu sendiri gagal. Itu adalah salah satu komplikasi daripada bladder catheterization. Okay. Dari segi complication, kita kena faham infection risikonya adalah sangat besar. Ada 3 laluan masuk utama untuk bakteria bila menggunakan kateter. Okay. Yang pertama adalah urethrometers di urethra. Okay. Waktu kita masukkan kateter. Yang kedua, sambungan antara kateter dengan bag. Dan yang ketiga, dekat drainage port of the collection bag. Maksudnya, kita ada urine bag, dekat bawah yang kita buka untuk kita keluarkan urine tu, drainage port tu dekat situ adalah sumber untuk masuknya bakteria. Okay. Complication yang paling common boleh berlaku trauma. Okay. Waktu kita masukkan tube ataupun waktu kita inflate balloon. Boleh jadi perdarahan, boleh jadi false passage, boleh jadi urethral stricture. Okay, bila dah ada kerosakan, ada trauma pada uretra, bila ada penyembuhan, dia boleh jadi parut sampai menyempitnya saluran uretra. Dalam jangka panjang, dia akan menyebabkan masalah untuk pesakit. Boleh jadi psychological trauma sebab pengalaman yang sangat menakutkan waktu tube dimasukkan. Bagi pesakit yang tidak menjalani circumcision, dia ada prepuce iaitu kulit yang di bahagian depan yang menutup saluran.
Dan jika kulit tu tidak dikembalikan kepada keadaan asal setelah selesai tiub dimasukkan, ini boleh menyebabkan satu keadaan yang dipanggil paraphimosis. So ini adalah salah satu daripada complication jika menggunakan tiub kencing. Dari segi penjagaan, bila kita dah pasang tiub, bila kita nak uruskan hari-hari, kita perlu pastikan tangan kita bersih. Jadi cuci tangan dulu sebelum menyentuh tiub. Perlu bersihkan kateter 2 kali sehari, pagi dan petang ataupun malam. Okay. Kita patut sebenarnya kosongkan beg setiap 2 hingga 4 jam bila dia separuh penuh, atau paling tidak pun setiap 8 jam. Kita kena faham dari segi pembentukan urin untuk seorang yang sihat, biasanya pembentukannya adalah 1 hingga 2 mils per kg per hour. Bermakna untuk seseorang yang beratnya 50 kilo, dalam masa 1 jam, badan dia boleh mengeluarkan sehingga 100 mils urin. Jadi dalam masa 4 jam sudah ada lebih kurang 400. Perlu kosongkan. Okey, bila kita letakkan beg, kita perlu pastikan urine bag berada lebih rendah daripada pundi kencing supaya pengaliran keluar kencing adalah lancar. Okey. Bila kita dah kosongkan urine bag, kita perlu bersihkan untuk digunakan lagi untuk attach lagi dengan kateter. Tidak boleh berendam dalam bathtub, tapi sangat-sangat digalakkan untuk shower, untuk mandi bersiram. Okey. Kena pastikan tiub tidak bengkok atau terlipat supaya aliran urin keluar daripada tubuh adalah lancar. Okey. Dan tidak boleh menggunakan sebarang lotion ataupun bedak di kawasan yang ada tiub kencing. Sekian dulu pada hari ini. Semoga mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Kita jumpa lagi pada topik yang akan datang. Bye.